Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam reformasi, salam perjuangan, perjuangan, salam madani. Saya ucapkan kepada semua orang menonton saya di YouTube, di Facebook, di TikTok, akaun satu dan akaun dua saya. Terima kasih saya ucapkan kerana terus bersama dengan saya pada malam ini. Alhamdulillah. Terima kasih dan terus share. Mohon tuan-tuan terus share terus share terus tap tap love terima kasih saya ucapkan mana-mana akaun juga yang ada di Twitter thank you salam malam ni uh, LTL Shah Alam Batu Pahat insyaallah And penerangan kita ni kita akan buat berterusan selagi mana ada daya dan ada tenaga kita buat malam raya pertama pun. InsyaAllah saya tetap live juga. Ha. Tapi mengucapkan selamat raya lah kan. Ha. InsyaAllah kalau dia takde kan panjang. Cecilia Toh. Keep up good work, Is. Okay, thank you. Always enjoy your wide perspective of looking at things and events. God bless you always. Thank you, Cecilia. Alright, thank you. Thank you so much. Um, Ramesh, anak lelaki raju. MPPN dikoyakkan. <laughs> ya, Ramesh. Itulah dia nak buat channel kan. Ha. Uh, Razi Wiji Razi Salam LTL Sungai Udang Melaka Terima kasih Petaling Jaya LTL PJS 4 Petaling Jaya Ahmad Zaki Vision Ahmad Zaki? Oh okay Ahmad Zaki Vision Ahmad Zaki eh? Ini Zaki ni <laughs> Alright thank you thank you InsyaAllah uh, PN Zakau eh? <laughs> Baik malam ni kita akan bicara perkara uh, beberapa perkara Antaranya adalah saman uh, Menteri Agama terhadap Papa Gomo Mungkin akan menyebabkan Papa Gomo bankrupt Ah, okay, what happened, what happened, what happened, apa yang berlaku, kenapa sampai begitu sekali. Ha, ah, so, ceritakan is. Okay, kita cerita. Kemudian, uh, Jamal Jamal Pak Tongko, Jamal gagal batal saman terhadap KJ. Kes agro kedah tidak bayar gaji. PN salahkan kerajaan terdahulu pada tahun 2017. InsyaAllah, yang itu kita akan ulas. Harga beras import turun 2 hingga 3 ringgit pada esok hari. Uh, biar Sanusi bangunkan kedah sindir uh, Saifuddin. Ah. Polis periksa 18,000 stoking di gudang Hanya jumpa 5 yang dipulangkan Stoking tersebut diimport dari China So kita akan tengok isu-isu uh, tersebut Dan insyaAllah kita akan cuba uh, bawa uh, Seobjektif so mungkin insyaAllah Dan uh, kita cuba tengok daripada perspektif-perspektif uh, yang, yang menarik <laughs> Yang saya cuba bawakan Terlebih dahulu saya mohon tuan-tuan tolong tap tap love kalau sekiranya dekat YouTube atau dekat Facebook tolong komen komen terbaik pun tak tak apa komen apa-apalah komen dekat situ komen tolong komen eh komen thumbs up pun tak apa komen apa-apalah komen kan eh. uh, yang positif lagi bagus doakan ke apa ke kan kalau negatif sekalipun alhamdulillah kan pahala juga buat saya uh, jadi benda-benda macam tu insyaallah And it's it's uh, It's either way. Kalau dia doa pun dapat pahala. Kalau dia maki kita pun dapat pahala. Dia dapat dosa lah. Tapi kalau kita doa, kita yang mendoakan pun dapat pahala. Kita yang didoakan pun dapat pahala. Ada satu hadis Rasulullah SAW kan? Tidak ada doa yang yang paling mustajab dan paling baik kan? Ya, uh, apabila doa seorang sahabat terhadap sahabatnya yang lain. Kan? Dalam keadaan sahabat itu tidak mengetahui dia mendoakan. Uh, artinya, Orang tu tak tahu yang kita mendoakan. Kita doakan semoga macam ni macam ni macam ni dan saya doakan tonton dan penonton semua termasuk walaun, walaluntit semua pun. Sama saya doakan semoga bulan barakah ini uh, akan tetap apa uh, kata, memberi amalan-amalan yang baik kepada semua lah eh, tanpa mengira bangsa, agama, kedudukan sesiapa saja yang mendengar live saya amin ya rabbal alamin. Baik. Ah pasti gudang anda terima kasih. Alright. So kita mula eh dengan uh, cerita tentang stokin dulu. Polis periksa 18000. Sorry tuan-tuan. Ah, pasang stokin jumpa 5 yang dipulangkan. Ha, ah, jumpa 5 yang dipulangkan. Alright. Polis memeriksa 18 pasang 18000 pasang stokin daripada 6 bukan 18 18000 eh. Uh, ah, daripada 6 bungkusan besar di sebuah kilang di Batu Pahat Johor, susulan kontroversi penjualan stoking tertera kalimah Allah. Pemeriksaan itu dibuat setelah kilang itu didakwa sebagai pengeluar stoking yang dijual di KK Mat uh, Sunway Selangor itu. Ketua polis daerah Batu Pahat Assistant Commissioner Ismail dolah berkata mereka menjumpai lima pasang stoking yang mempunyai cetakan kalimah Allah. Bagaimanapun kata ia merupakan stoking yang dipulangkan daripada kedai di Sunway Selangor. Siasatan mendapati kilang ini tidak membuat sebarang jenama stoking namun hanya mengeluarkan pelbagai jenis selipar. Stoking yang dijumpai adalah barang yang diimport dari China dan ia adalah sebahagian daripada produk yang ditempah dari negara berkenaan. Menurut Ismail, siasatan mendapati kilang itu hanya membungkus dan mengedarkan stoking yang ditempah dari China. Katanya hanya tiga kedai yang menjual stoking berkenaan dan semuanya di Sunway Selangor. Uh, naikkan dulu permohonan maaf. KK tunggu nasihat dulu. Sementara itu, KK terus berdepan tekanan susulan kontroversi dan berkata akan menunggu nasihat pihak-pihak berkuasa sebelum memulakan sebarang tindakan. Kami cuba dapatkan nasihat pertama sekali daripada pihak berkuasa sebab perkara ini dalam siasatan. Terdahulu, pemuda UMNO menyatakan kemarahan mereka dengan menuntut menuntut, menuntut semua 801 caung, cawangan kedai uh, berkenaan memohon maaf. Sementara itu, ditanya sama ada mereka akan diugut susulan kontroversi itu. Hakal berkata, tidak ada setakat ini. Now, Uh, menurut kenyataan daripada polis, uh, daripada 18,000 yang diperiksa, ni polis kata, uh, bukan saya kata, polis kata, uh, bahawa uh, hanya tiga kedai yang menjual stoking berkenaan dan semuanya di Sunway Selangor. Now, dan kenapa penting uh, untuk nak pergi siasat kilang ini, tuan-tuan? Kenapa penting nak siasat kilang ini? Kalau kilang ini adalah pengeluar atau pencetak stoking itu, Maka owner kilang ini dan juga yang mencetaknya ialah owner dia lah kan. Uh, dan syarikat tersebut sebab dia bukan KK Mart, dia ni adalah uh, yang tukang import dan tukang supply. Supplier kepada KK Mart. KK Mart tukang jual. So kalau sekiranya mereka yang mencetak katakan contoh, maka mereka boleh didakwa eh, terutama uh, apa orang kata pemilik dia di bawah akta jenayah. Ha, di bawah akta jenayah. Tetapi sekarang ini mereka mengatakan mereka tidak mencetak. Stocking itu diambil daripada China. So kita baca. Ha, diambil daripada China. Diimport dari China. Dia ada barang yang dia cetak tapi bukan stoking. Itu adalah slipper dia kata. Ha. Okay. Stock. Sekejap saya tengok dulu. Stoking kalimat Allah dijual ke Kemat yang tular di media sosial. Baru-baru ini diimport dari China. Pemilik syarikat Jin Jiang Shang Senin Berhad, Soh Chin Huat selaku pembekal stoking barang berkata, pihaknya diberi peluang oleh pengasas dan pengurusi eksekutif kumpulan KK Mat, Datuk Seri Dr. KK Chai untuk menyewa ruang bagi menjual produk mereka. Maksudnya KK Chai ni, KK Mat ni sediakan tempat untuk diorang jual produk. Tetapi yang import atau uh, apa orang kata produk itu datang daripada syarikat bernama Zinjiang Chang Sendian Berhad saya ada hasilkan stokin sendiri dan ada juga diimport dari beberapa negara luar. Bagi stokin ini yang ada kalimah Allah, saya dapat ia, ya, saya dapat daripada guni dari China. Dalam guni ini yang tiba di kilang kami di Batu Pahat, Johor, terdapat 1,200 pasang stokin yang mencampur dengan pelbagai rekaan dan warna. Pekerja kami kemudiannya menghantar sendiri stokin berkenaan ke premis KKMAT bermula 29 Januari lalu. Atas kesilapan pekerja kami yang tidak melakukan pemeriksaan teliti menyebabkan stoking berkenaan dijual di KK Mart katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Menara KK, Bandar Tasik Selatan. Sebaik dimaklumkan oleh, dimaklumkan oleh pihak KK mengenai perkara itu, beliau terus menghubungi pengeluar stoking terbabit. Pengeluar mendakwa, mereka tidak tahu, pengeluar ini daripada China lah, bahawa stoking itu berada di dalam guni berkenaan dan mengakui ia berpunca daripada kesilapan pekerja mereka. Sehingga ke hari ini kami sudah membuat pemeriksaan di semua KK Mart dan memastikan tiada lagi stoking terbabit dijual katanya. Beliau menjalankan perniagaan itu sejak 25 tahun lalu memohon maaf akan atas penjualan stoking uh, kalim uh, kalimah Allah berkenaan. Uh, apa yang berlaku ini membuka mata supaya lebih berhati-hati dalam proses membuat masuk membawa masuk produk dari luar negara dan kami belajar dari kesilapan ini katanya. Chin Huat menyifatkan kekemak adalah mangsa keadaan dalam isu ini dan berharap masyarakat khususnya agama Islam boleh memaafkan mereka. Sementara itu, Pegawai Perhubungan Korporat uh, KK Mart berkata kenyataan segelintir pihak yang mendakwa penjualan stoking ini disengajakan adalah tidak benar sama sekali. Menurut Daniel, menurut Haikal Daniel, kalimah Allah dekat di hati masyarakat Islam di negara ini. Justru kita tekankan yang kenyataan mendakwa syarikat sengaja mewujudkan adalah pandangan tidak tepat sekali. Sebagai syarikat yang sudah 23 tahun di pasaran, kita tidak akan berbuat demikian. Ia adalah kesilapan yang tidak disengajakan dan bukan perancangan. Okey. Right. Now. So cerita dia asal macam ni. Ni ni berdasarkan apa yang saya baca eh. Betul tak betul jangan tembak saya. Saya saya komen berdasarkan apa yang saya baca tadi. Apa yang berlaku ada sebuah syarikat pengeluar ataupun pembekal kepada KK Mart. KK Mart ni bukan semua barang dia beli. Produk uh, KK Mart tu bukan semua produk KK Mart hasilkan. Of course dia ada supplier-supplier dia dan salah satu supplier untuk stokin adalah syarikat yang saya sebutkan tadi. So syarikat itu mengatakan bahawa dia memang ada jenama sendiri, dia ada stokin yang diimport daripada China. So ada satu bundle stokin tu, 1,200 di dalam itu saya rasa stokin yang sama. Maksudnya brand yang sama tapi 1,200. So mungkin dia periksa itu secara rambang sajalah dia tengok-tengok oh sama okay. Mungkin kat bawah-bawah ini saya assume eh kat bawah bawah tu ada yang stokin kalimah Allah tu maka dihantar ke kedai-kedai KK Mart. Sebab hanya tiga kedai yang yang ada uh, stokin tersebut yang ada kalimah Allah dan ketiga-tiga kedai itu berada di Sunway uh, di di Sunway, di Sunway lah, di Sunway ah. Uh, kedai, kedai di di area Sunway. Now, disebabkan itu bila dihubungi uh, main main con dia, maka main con mengatakan bahawa oh, uh, dia orang mungkin tersilap masa packing. Okay. Now, China ada print kalimah Allah punya stokinis. Itu cerita China lah. Kita tak boleh nak kata apa. Itu negara dia. Nak marah, marah China. Baik. Now, dalam dalam pada itu, bila dia dapat... Ini anggapan saya, dalam satu bandel 1,200 tu, ada tersilap yang dia masukkan, akhirnya dihantar. Baik. Now, adakah ni... Saya bukan nak membela sesiapa ni, tuan-tuan. Eh? Tapi kita kena tengok secara objektif. Now, yang terpaling macam saya sebut malam tadi, sekarang ini mendakwa ini adalah konspirasi terancang orang bukan Islam untuk tujuan memalukan atau menghina agama kita. Tuan-tuan, careful what you say. Eh? Careful what you say. Number one, kalau KK Mat dan, dan dia refer kepada KK Mat, kalau tak berlaku, KK Mat can sue you tau. Sekarang ni si KK Mat tak ambil tindakan lagi lah. Kekemat can sue you because you telah degradekan uh, apa orang kata uh, seolah-olah Kekemat ada perancangan terancang. Okay. Terhadap perkara ini. Kekemat can sue you. Kalau you rasa you boleh nak kena sue, silakanlah teruskan buat kenyataan demikian. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, saya kata, -kata bahawa sebenarnya KK bu KK Mart bukan pengeluar stokin itu. Yang mengeluarnya adalah syarikat yang saya sebutkan tadi. So, mereka yang uh, apa orang kata yang mengeluarkan stokin itu dan saya percaya bahawa dalam satu bundle 1200 tu dia ada satu jenis stokin yang mungkin design lebih kurang tetapi ada tiba-tiba certain stokin tu yang mana ada kalimah Allah yang pengeluar daripada China mengakui dia orang tersilap letak kat dalam itu Macam saya kata tadi lah, kalau nak marah, marah China lah kan. China tak percaya pada Tuhan, tu cerita lain. Negara China ni, dia negara komunis. Dia tak percaya pada kewujudan deity Tuhan dan sebagainya. So kalau nak marah-marah dia orang, so, China ni can process anything. So that what ha that's what happened according to report. Now, kalau uh, uh, polis datang, polis buat siasatan. Siasatan yang polis akan buat. Ada yang kata kenapa tak ditangkap dalam isu 3R. 3R ini kalau dia ada intention untuk melakukan Uh, apa orang kata jenayah tersebut maka dia boleh ditangkap kepada 3R. Dia kata kalau orang kita menyebarkan perkara-perkara yang melibatkan agama cepat je kena tangkap. Yalah sebab kau ada intention nak menghina agama. Menghina raja, menghina bangsa, maka memang kena tangkap. Tetapi orang yang tak ada intention, tak disengajakan, berkemungkinan dia boleh didenda, right? Didenda, I don't know, mungkin oleh KPDN disebabkan kecuaian dan sebagainya. Tetapi jenayah itu tak ada. Jenayah ditonton tuan-tuan dia mesti ada dua unsur. Satu niat, kedua perbuatan. Dipanggil main seria dengan actus reus. Perbuatan dan mesti ada niat. Walaupun perbuatan itu ada, niat itu tak ada, tak boleh. Kita tak boleh sabitkan dia kepada jenayah. Dia mungkin boleh didenda, saya tak tahulah mungkin ada peruntukan ke apa ke, yang boleh mendenda KK Mat ataupun syarikat itu kerana kecuaian, mungkin. Tetapi selain daripada itu, kita tak boleh buat apa. Tuan-tuan nak marah boleh, tak puas hati boleh. Jadi baguslah supaya lepas ni syarikat-syarikat ini akan lebih alert kan? tentang perkara-perkara sebegini. jangan sewenang-wenangnya keluar benda yang tak sepatutnya. Kalau tak pasti tanya dengan orang Islam, contoh. Kan? So benda-benda sebegitu yang sepatutnya kita. Dan kita secara, kita kena lihat secara objektif. Kan? Sampai nak tutup 880 cawangan kekemat adalah cadangan. Dalam 14 hari kita tutup dan sebagainya. Saya rasa why? bukan kekimat ada kilang mencetak stokin kalimah Allah. Kalau betul ada kilang jangan kata tutup kita bakar kilang dia. Kan? <laughs> ha, jangan kata tutup kita bakar kilang dia. Tapi bukan dia yang buat ada kilang tu. Kan? Bukan dia pengeluarnya. Bukan dia yang cetak. Even yang import tu pun kata kami tak tahu. Kami termistek kami tanya pengeluar, dia kata mungkin masa production tu dia termasuk uh, apa orang kata, uh, apa orang kata bundle ataupun uh, cetakan yang salah. Okay? Itu cerita dia. Ha. Tetapi isu dia benda ni, bila dia dah jadi, apa orang kata, ada segolongan-segolongan orang lah, terutama yang dekat Melaka tu kan. Dia rasa dia nak terpaling champion kepada Melayu dan Islam lah. Oh. Dia nak terpaling champion kan. Ha. Maka dia pun, oh kita kena ni, kita kena bangkit, kita... Hmm. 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 Nah tuan-tuan saya kata Kita nak na orang kata na memperjuangkan agama bangsa ni bagus kan sangat bagus tetapi kalau kita dah jadi terlalu apa kata taksub sampai kita tertutup mata kita dengan perkara yang objektif yang itu sebenarnya merosakkan yang itu sebenarnya merosakkan Okay? alright so kita kena objektiflah conclusion saya kata macam ni perbuatan ini kalau betul uh, perbuatan ini berlaku di sesuatu yang kita rasa tak wajar berlaku. Sesuatu yang kita patut tegur dengan keras. Itu yang pertama. Tetapi dalam masa yang sama, bila kita kata mereka tak sengaja buat, therefore kita kena bakar kilang mereka, tutup kilang mereka, pergi orang kata perang dengan mereka, itu melampaulah. Bagi saya itu adalah kemelampauan dalam agama. Itu gurur. Itu uh, uh, apa uh, melampau hulu-hulu dalam agama itu sendiri, itu adalah kemelampauan yang melampau. Ha, kemelampauan yang melampau. Jangan tuan-tuan. Kan? Jangan. Agama tak ajar benda-benda macam tu. Kita nak marah boleh, tapi itu bukan cara dia. Kan? Kalau dia betul-betul contoh saya kata tadi, dia betul-betul ada kilang dia. Kilang dia yang perintah kita boleh buktikan. Ha, maka yang tu tuan-tuan saya nak ceritalah. Kalau pihak berkuasa tak ambil tindakan, kita semua boleh ambil tindakan. Tapi of course pihak berkuasa akan ambil tindakan dululah contohnya kan. Tapi dalam masa ni kenapa? Why? Kan? Why? Alright. So habis kat situ Okay Cerita Papa Gomo ni tuan-tuan eh? um, Ada satu video dahulu kau Ni cerita pasal saman juga ni Cerita pasal Papa Gomo Cerita pasal saman juga ni Papa Gomo keluarkan satu video Di TikTok eh? di TikTok. Dia kata bahawa um, uh, Dia ada dua, dia ada banyak lah pertuduhan dia dan samping dia punya ramalan dia ke laut semua tu Itu satu hal lah Tapi dia ada dua benda yang dia tuduh besar tu Satu Bila dia mengatakan Datuk Seri Anwar Ibrahim itu ada penyakit AIDS Itu satu Kedua Yang ni yang saya nak bawa hari ni Yang AIDS tu nanti Bukan hari ni lah Bila dia mengatakan bahawa Menteri Agama itu Muhammad Naim Bekas Hakim Mahkamah Syariah Seorang yang Tidak pandai jaga agama Dan Mempunyai kes seksual Ah. Jadi apa yang berlaku adalah uh, Apa orang kata YB Muhammad M, YB Menteri Muhammad M telah menyaman Papagomo. So bila disaman, notis dah dihantar. Dia proses saman ni mudah je. Tonton Fitnah, katalah Tonton Fitnah saya, saya keluar surat saman, LOD dipanggil kan Letter of Demand, kita hantar LOD atau LD kepada orang yang menyatakan fitnah tersebut. The moment kita dah serve the notice, dia ada 14 hari untuk dia nak jawab. Okay. Muhammad Naim peroleh injangsi terhadap Papa Gomo. Ini injangsi terhadap video tu dulu lah sebelum kita pergi kepada berita tu. Wan Muhammad Azri Wan Idris atau dikenali sebagai Papa Gomo diperintah untuk memadamkan klip video di akaun Facebook miliknya yang didakwa mengandungi kenyataan uh, fitnah terhadap menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Muhammad Naim. Perintah berkenaan terhadap blog, uh, perintah terhadap blogger itu dikeluarkan Pesuruhan Jaya Kehakiman Leong Wai Hong setelah membenarkan injunksi ex parte secara sebelah pihak yang dipohon naik melalui prosiding yang dijalankan secara dalam talian. Melalui perintah berkenaan, Papagomo dilarang daripada menerbitkan, menyiarkan atau berkongsi semula video bertarikh 18 September lalu yang mengandungi kenyataan berbau fitnah serta video klip selama 6 minit 41 saat diambil daripada akaun TikTok. Thank you, Firdaus. Elias Nur Hafizul Badrul Hisham. Tuan-tuan boleh cakap ke TikTok. Ada lagi kita tidak akaun ni. Dari dalam Facebook miliknya. Papa Gamu juga dilarang daripada menerbitkan, menyiarkan dan berkongsi kenyataan fitnah yang punya kesan yang sama. Okay. Alright. Uh, menurut Naim, menurut Muhammad Naim selaku plaintif di dalam satu hantaran Facebook, Defendant iaitu Papa Gomo memuatkan satu klip video berdurasi 6 minit yang diambil daripada akaun TikTok Nur Hafizul Badul Hisham. Pelantih mendakwa kenyataan fitnah itu antaranya membawa maksud beliau iaitu selaku Menteri Agama tidak membuat atau gagal melakukan apa-apa tindakan positif bagi kesejahteraan agama Islam. Muhammad yang berkata ia adalah kerana beliau yang kononnya mempunyai kes berkaitan tuduhan seksual adalah seorang penunggang agama yang tidak cakna dengan kestabilan masyarakat Melayu yang beragama Islam. Katanya, kenyataan Bapak Inah menjejaskan reputasi. So, sebabkan itu, maka video itu telah diinjangsikan. Saya try cari tadi, saya tak jumpa video tu. Okey, betul lah. Dah tak ada lah kot. Well, ada je cara nak cari je tapi tak apalah. So, setelah difailkan, sepatutnya adalah uh, apa orang kata uh, jawapan balas ataupun dia punya yelah, Bapak Kumohon kena jawab lah. Kan? Bila tuduhan itu dah ada, Papa Gomo kena jawab lah. Tetapi apa yang berlaku, tuan-tuan? Papa Gomo tak jawab. Papa Gomo hilang. Menteri Agama fail penghakiman ingkar terhadap Papa Gomo. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Muhammad memana, Dr. Muhammad memfailkan permohonan ingkar, Mahkamah untuk Penghakiman Ingkar, JID, ya, terhadap penulis blog kontroversi Papa Gomo. Ini berikutan Defendant masih belum memfailkan sebarang kehadiran di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur berikutan saman sivil yang berlaku pada 19 Oktober lepas. Kita dihubungi hari ini, Peguam Naim mengesahkan mereka akan memfailkan permohonan JID yang boleh menyebabkan Azri diperintah membayar ganti rugi am, teladan teruk dan punitif yang akan ditentukan oleh Mahkamah Sivil. Peguam itu berkata pada mulanya mereka telah memfailkan penghakiman engkar terhadap Allah. Uh, terhadap Azri tetapi pesuruhjaya kehakiman semasa proseding hari ini menasihatkan untuk memfailkan permohonan untuk penghakiman atas keingkaran pembelaan. Okey. Um, memfailkan dia minta, minta penghakiman ingkar kehadiran tetapi dia kata terus buat uh, fail permohonan untuk penghakiman atas keingkaran. Difahamkan ia disebabkan oleh sifat pampasan yang diminta oleh NAP adalah saman fitnah. Hakim meminta kami memfailkan semula pe pe sebagai penghakiman ingkar pembelaan. Azri tidak diwakili semasa prosiding dalam talian hari ini. Di bawah undang-undang, defendant mempunyai 14 hari dari tarikh diserahkan salinan tindakan sivil untuk tampil ke mahkamah sivil. Menurut salinan Afidavid, penyampaian Naim, peguam plaintiff telah menyampaikan salinan terhadap uh, Azri di dua alamat defendant yang diketahui secara email antara 25 dan 26 Oktober lepas. Semakan ke atas sistem pemfailan, tidak menunjukkan sebarang memorandum kehadiran difailkan oleh Azri. Mahkamah Malaysia kini cuba menghubungi pasukan Peguam Azri berhubung perkara itu. Alright. Pelantif mendakwa bahawa catatan defendant juga termasuk klip TikTok 6 minit yang menyentuh ahli parlimen DAP Howard Lee yang memetik ayat Quran. Nazri Naim mendakwa Azri dalam catatan Facebook yang disertakan TikTok itu telah mengaitkan menteri itu dengan dakwaan seksual berkenaan. Dalam menolak dakwaan itu sebagai tidak benar, pelantif hujah bahawa hantaran itu antara lain membayangkan dia menunggang agama meskipun mempunyai dakwaan seksual. dan juga uh, mendakwa uh, hantaran itu menggambarkan dia berskongkol dengan DAP untuk masa uh, peribadi dia. Maka beliau telah menuntut tuntutan uh, orang kata apa? kerugian lah. Nah, apa yang berlaku kepada apa yang boleh berlaku kepada Papa Gomo apabila dia engkar tentang perkara ini, tuan-tuan? Apabila dia engkar tentang perkara ini, apa yang boleh berlaku kepada beliau? Now, Perkara utama yang pertama sekali eh, sebabkan tadi itu adalah permohonan dipanggil JID eh, iaitu permohonan engkar uh, penghakiman engkar pembelaan okay. penghakiman engkar pembelaan jah Okay. Penghakiman, uh, apa orang kata? Engkar pembahas, ataupun judgment in default. Ah, betul. Saya tak ya, apa je idea? Saya lupa dah. Okay. So, judgment in default. Arti kata macam mana? Sekarang ini, tanpa, dia, okay. Naim, Dr. Naim dah serahkan uh, letter of demand. Okay. Dah, dah hantar melalui uh, non sources, non alamat email dan sebagainya. Dah hantar, dah serve. Disebabkan dia dah serve, maka sepatutnya dia ada 14 hari untuk nak reply. Isunya adalah, bila dia tak reply dalam tempoh 14 hari, maka mula-mula dia nak minta penghakiman uh, sebab kita tidak hadiran kan? Tapi kemudian hakim kita no. Kita buat JID je, judgment in default. Dia kata, tanpa kehadiran dia, kita buat terus keputusan. Tanpa kehadiran Papa Gomo, sekarang ini hakim boleh buat keputusan. Keputusannya, Hakim boleh mengatakan dia bersalah Atau tak bersalah Kita pulang nanti hakim tengok Tetapi most likely akan kena bersalah lah Most likely akan kena lah bersalahnya Sebab dia telah menuduh Dia elemen kepada fitnah ni macam ni tuan-tuan Dia mesti ada satu tuduhan Satu positif tuduhan Satu satu tuduhan yang bersifat positif Berarti kata dia tuduhan Bukannya adakah, mungkinkah Bukan itu dia memang positif dia mengatakan dia ada mas, ada ada tunggangan DAP dia adalah dia ada masalah tuduhan seksual itu tuduhan yang betul-betul engkau rasa memang dia melakukan kesilapan itu ataupun dia ada uh, apa orang kata perkara tersebut pertama kedua dia disiarkan kalau tuduhan tak disiarkan kita cakap seorang-seorang dalam bilik itu bukan fitnah lah dan ketiga dia menjatuhkan reputasi dia ada damage of course lah dia menteri agama kan of course dia ada damage dia kemudian uh, yang tiga ni bila ada tiga elemen ini cukup, kan, tiga elemen ini cukup, maka anda boleh didapati bersalah memfitnah dan boleh dikenakan hukuman. Now, bila didapati bersalah, nanti isu dia hukuman apa? Ini lagi satu masalah. So, bila anda di, ni saya bagi uh, guideline eh, kepada kena saman fitnah ni. So, bila anda disaman dan anda tak hadir, benda itu tak settle. Papa Gomor ni tak akan settle tuan-tuan. So anda tak boleh membela diri dah. Anda tak boleh lawan. And at least kalau lawan mungkin ada kemungkinan menang, mungkin akan kemungkinan kalah. Okey, dia tak boleh lawan satu hal. Sekarang dah dijatuh hukum. Bila dah dijatuh hukum, anda tak boleh challenge hukuman tu. Sebab anda tak ada dalam mahkamah. Kan? Anda tak ada, tak ada dalam mahkamah. Tak keluar waran tangkap ke? Ini civil, bukan jenayah. kan? <laughs> so, dia ada judgment in default. JID dia panggil. So, bermakna tak payah keluar waran tangkap dapat dapatlah maksudnya kalau dia menang dia jatuhkan hukuman kalau sorry kalau hakim mengatakan bahawa uh, tidak uh, sorry bahawa ini adalah fitnah dan Papa Gomo kena membayar sekian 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 jumlah itu cukuplah sebagai hukuman ketidakhadiran itu sendiri telah menunjukkan bahawa dia telah memfitnah menteri agama dan yang menariknya Papa Gomo fitnah ni kita dah kita dah dah lali dah tuan-tuan yang saya yang saya kagum ni walaun walaun dan walaun tit laun tit yang percaya tu kan yang percaya tu ha ada yang percaya yang dia papa gomo ni dah bayar saman dah di akhirat nanti tak settle lagi ni dia dah bayar saman nanti dia dah bayar saman kepada Dr. Naim tak settle lagi ke akhirat dia tetap akhirat tetapi yang percaya dan sebarkan video-video itu bagaimana tuan-tuan nasib mereka ha nak minta maaf kepada Dr. Naim macam mana ni kan nak nak minta maaf dengan datuk Naim macam mana benda itu dah disebarkan sedangkan dia fitnah sebab itu saya kata semalam kan yang terpaling terpaling ni babak macam ni tak ada yang terpaling orang kata apa terpaling rasa shaking tu fitnah ni tuan-tuan kita ceritalah fitnah ni dia dia lebih kenapa dia lebih besar daripada membunuh membunuh ni kita bunuh seorang Fitnah ni perang boleh berlaku kerana fitnah. Masyarakat, bangsa, negara boleh kucak-kacik kerana fitnah. Sebab dia sebab itulah kenapa agama Islam meletakkan fitnah ni sebagai salah satu dosa yang sangat besar. Dan orang yang berterusan melakukan dosa besar, orang yang melakukan dosa besar atau berterusan melakukan dosa kecil, kita panggil sebagai apa tuan-tuan? Itu dipanggil sebagai fasik. Kan? Betul tak? Walak on? Betul tak walak on? Tak saya tanya je. Saya ni anda tak pandai sangat. <laughs> kan? Ha. So, yang ni korang percaya eh? Ha. sama macam cerita semalam kan? Cerita apa? Uh, <laughs> cerita Google salah salah citing kan? Salah citing mata wang kan? Kemudian apa orang kata? Gila -gila orang kata negara ke kerajaan kita berbohong Google betul. Lepas tu akhirnya Google minta maaf, dia pun kata kami pun ambil daripada pihak ketiga. Cuma dia tak beritahu tahu siapa pihak ketiga tu. Google kata kami yang daripada pihak ketiga. Kalau nak yang tepat dia kata pergi tengok bank negara punya website ataupun bank negara punya Twitter. <laughs> kan? Terciduk terciduklah tapi senyap tuan. -tuan. Senyapnya mereka seumpama senyapnya penyokong Liverpool bila kalah dengan Manchester United <laughs> Eh aku tak sokong uh, Saya bukan penyokong Manchester United eh ha, Jangan marah pula orang Liverpool Kan, ha, kan? Saya bukan penyokong mana-mana Kelab bola Saya tak follow sangat kelab-kelab bola ni Walaupun saya duduk Southampton Kalau siapa yang ikut EPL dia tahulah Southampton tu kat mana Okay Alright So dalam kes yang berlainan pula hein? Dalam kes yang berlainan Haa uh, Ja, uh, Jamal gagal batal saman terhadap KJ. Okay. Jamal gagal batal saman terhadap KJ. Ketua AMNO bahagian Sungai Besar, Datuk Seri Jamal Mak Yunus hari ini gagal membatalkan saman difailkan Kari Jamududin berhubung satu sidang media ketika, ketika Perhimpunan Agung AMNO 2022 Januari lalu. Sidang media itu berhubung dakwaan AMNO mengimport perwakilan daripada luar yang bukan perwakilan untuk mengundi usul supaya jawatan nombor 1 nombor 2 tidak dipertandingkan. Peguam Syaki Saiful uh, Zaman mewakili Hairi juga dan juga bekas ketua pemuda UMNO berkata, kegagalan itu susulan Mahkamah Tinggi menolak permohonan membatalkan saman berkenaan atas alasan ada isu yang perlu dibicarakan. Dibica permohonan defendan untuk membatalkan writ saman dan penyataan tuntutan ditolak dengan kos dan uh, dalam klausa uh, kausa Pesuruh jaya kehakiman Dr. Suzana menetapkan 27 ni sebutan kes seterusnya. Manakala perbincangan dijangka pada 2026 katanya. Uh, 2026. Kairi turut diwakili peguam uh, Hazan Zamani. Uh, panjang kes civil ni tuan-tuan. Lama. Ram banyak, terlalu banyak kes civil. Sampai kes KJ ni pun 2026. Um, men uh, mahkamah tinggi menolak permohonan membatalkan sahamat berkenaan atas alasan issue. Okey. Okay. Okay. Menurut notis permohonan defendant difailkan, okey, uh, selain itu tuntutan sorry, alasan membatalkan sesama itu ialah kausa tindakan pelantif tidak jelas. Selain itu tuntukan, tuntutan tuntutan pelantif terhadap defendant didakwa mengaibkan remeh dan menyusahkan serta tuntutan itu satu penyalahgunaan proses mahkamah. Kari memfailkan, mem, ini ini satu alasan yang common lah kalau dalam dalam apa orang kata kes-kes mahkamah ni. Kari memfailkan writ saman pada 24 Mei Uh, menuntut hak ganti rugi 1 juta, ganti rugi am dan perintah supaya Jamal menerbitkan permohonan maaf di akaun Facebook serta TikTok dalam bahasa utama Melayu, Inggeris dan Cina. Dalam penyataan tututannya, Kairi berkata pada PAU 2022 yang diadakan 14 Januari lalu, Jamal mengadakan sidang media di PWTC yang dihadiri oleh pengamal media. Pada hari sama, KJ berkata Jamal melalui akaun Facebooknya memuat naik rakaman video sidang itu bertujuk, saya harap Kairi dikenakan tindakan oleh lembaga disiplin setelah mengeluarkan kenyataan yang sembrono dan memalukan AMNO. Katanya Jamal juga memuat naik rakaman sama melalui akaun TikTok. Bekas Menteri Saito berkata, kenyataan beberapa fitnah itu antaranya bermaksud beliau pemimpin yang tidak tiada integriti, tiada kredibiliti uh, memimpin dan terbabit atau melakukan jenayah rasuah. Katanya ia turut bermaksud beliau melakukan melaksanakan melentakkan pendekatan rasuah. Okay. Now, dalam isu ini tuan-tuan, eh, apa yang berlaku? KJ pergi saman uh, Jamal. Disebabkan satu kenyataan Jamal pada Perhimpunan Agung UMNO 2022. Yang bertajuk tadi itulah. <coughs> so Jamal kata bahawa tindakan itu tidak jelas. Ha, tindakan itu tidak jelas. Maka dia pun pergi ke mahkamah untuk membatalkan saman tersebut. So mahkamah tinggi menyatakan bahawa tidak. Benda ini ada kes untuk dibicarakan. Kembali ke mahkamah untuk nak dibicarakan. Maksudnya come back to the to the pengkata kata mahkamah yang membicarakan kes tersebut lah. So dalam kes ini maka kembali untuk nak dibicarakan dalam mahkamah yang sepatutnya. Okay, so itu je lah cerita dia. So kes ini akan dibicarakan bila 20 26. Aduh. 20 26 ah tapi kes sivil bukan sekejap tuan-tuan. Masa ambil masa. Dia akan ambil masa. Alright. Ha. Okay, eh? habis. Ini eh, saya nak susun. Dulu. Okay, sebelum kita pergi ke cerita um, apa orang kata? Kedah Agro dan juga Sanusi. Harga beras putih import turun RM2 ke RM3 berkuat kuasa esok. KPK okay, sedikit eh. lagi tentang uh, isu jawapan menteri juga tentang isu Kedah Agro. Ya, uh, syarikat milik MBI Kedah di bawah selain MBI Kedah dalam sesi pertanyaan menteri pagi tadi. Ah uh, orang pos dia main. Oh main dia pos. Ha, pelik tu. Harga runcit uh, harga jualan runcit beras putih turun di antara 2 hingga 3 ringgit di pasaran berkuat kuasa esok menurut menteri. Pada masa ini harga runcit BPI di pasaran dijual sekitar 38 hingga 45 untuk pack 10 kg dan dengan pengumuman itu maka harga runcit BPI iaitu beras putih import akan turun ke RM35 untuk pack yang sama. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Mohd Sabu mengatakan keputusan itu dimuktamadkan melalui mesyuarat Majlis Tindakan Sara Hidup dibuat bagi menangani isu kekurangan beras putih uh, tempatan. Uh, BPT di besaran susulan pelarasan harga BPI oleh Bernas pada 1 September lepas. Kerajaan optimis inisiatif ini dapat membantu rakyat mengurangi kos sara hidup terutama semasa Ramadan dan musim perayaan yang menjelang. Selain itu, Muhammad berkata bagi meningkatkan pengeran BPT di pasaran, kerajaan memutuskan supaya semua stok semasa padi dan beras yang telah dibeli oleh pengilang berjumlah 140 ribu tan diproses dan dikeluarkan untuk kegunaan pasaran tempatan dengan serta-merta. Dan dalam masa yang sama, uh, sebanyak 20 ribuan. Okey, menurut uh, Muhammad Sabu, kerajaan turut bersetuju agar semua kontrak kerajaan menggunakan sepenuhnya beras putih import. Melalui kaedah itu, beras putih tempatan akan bertambah sebanyak 20 ribuan metrik dan diedar sepenuhnya di pasaran pada April ini. Okey. Now, adalah kawan saya tadi kan, dia kata kenapa turunkan beras putih import ni 2-3 ringgit je? is. Yang pertama dia import lah kan. Kedua, nak apa signifikan sebenarnya kalau kita turun ni tuan-tuan? Bila beras, beras putih import ni mahal berbanding dengan beras putih tempatan. Kalau ikutkan, um, kebanyakan, bukanlah kebanyakan, ada di antara kita, dia lebih suka ataupun prefer kepada beras putih import. Okay? Beras wangi dan sebagainya. So dalam hal ini, bila penurunan tersebut berlaku, berkemungkinan switch daripada pengguna beras putih tempatan akan pergi kepada beras putih uh, import kerana penurunan pada harga beras putih import. Jadi bila penurunan daripada permintaan terhadap mungkin tak banyak ramai lagi yang guna beras putih tempatan, pengurangan itu ada daripada beras putih uh, tempatan disebabkan switch kepada beras putih import yang murah sedikit. Maka apa yang berlaku beras putih tempatan akan melonjak sedikit daripada segi uh, pengeluaran atau supply dia. Dalam masa yang sama Kerajaan juga telah mengumumkan sebarang kontrak kerajaan, kontrak kerajaan yang melibatkan kerajaan kerajaan hanya akan menggunakan beras putih import. So, kerajaan kontrak-kontrak kerajaan ini menggunakan lebih kurang 20,000 metrik tan untuk ialah macam-macam kerajaan punya kegunaan lah kan. So, dengan uh, apa orang kata kenyataan itu bermakna sekarang ini akan ada pertambahan 20,000 metrik tan beras tempatan di samping apa yang berlaku tadi now this is a temporary measure ini satu tindakan sementara the only solution best solution sekarang ini adalah untuk memastikan bekalan tempatan kita cukup dengan pengeluaran yang cukup now saya baca semalam El Nino even pokok sena pun menghadapi masalah sekarang ini pengeluaran padi mereka berkurangan disebabkan oleh cuaca El Nino dan cuaca ini dijangka berterusan sehingga beberapa hari sehingga I think 2019 sehingga 20 lebih hari bulan ini kan sehingga 20 lebih hari bulan. Nah, pengeluaran pengeluaran kita akan terjejas sedikit berkenaan dengan perkara itu dan hopefully kita boleh recover secepat mungkin sebelum atas kurang-kurangnya sewaktu pada hari raya Aidilfitri. Well, saya tertarik ya lah dengan apa orang kata dengan pembangkang-pembangkang yang yang mengatakan tak ada beras tempatan, tak ada beras tempatan ni kan. Dia kata kekurangan tersebut kalau kita tanya pada dia macam mana dia solve ke, uh, macam mana kalau dia orang memerintah dia orang nak solvekan isu ini kan? Ha, saya tertarik juga saya nak tanya kan? kalau kau orang memerintah macam mana you going to solve this issue dalam keadaan el nino yang melanda seluruh dunia dan sebagainya di dalam negara kita pengeluaran tempatan sekarang menurun disebabkan oleh faktor cuaca now how you going to solve this problem are you going to import more are you going to give uh, beras import tempatan itu free percuma ada yang mengatakan sebenarnya beras tempatan kita telah ditukar kepada beras import. Kawalan ada ada, sekatan dah ada, sesatan dah ada. Kita tak menafikan mungkin ada tetapi bukan dalam jumlah yang terlalu besar. Unless kalau anda boleh buktikan, sila. Tunjukkan dekat mana supaya boleh ambil tindakan. Kalau anda tahu tapi anda sendiri tak tak menunjuk kat mana, then anda bersubahlah dengan jenayah. Kan? Ha, ini klaim-klaim-klaim claim, claim, tapi tak pernah nak buktikan. Masalah kan masalah siapa nak pergi fikir dengan aku kan lah ni alright so um, so habis kat situ uh, baru kita pergi kepada kedah agro Okay cerita kedah agro ni macam ni tuan-tuan kedah, kedah agro holding kedah, kedah agro uh, kedah agro holding tadi saya try pergi website dia sampai sekarang saya tak boleh buka website kedah agro holding I don't know why uh, saya try cari website dia tak jumpa dia begini, Kedah Agro Holding adalah sebuah anak syarikat di bawah MBI, Menteri Besar Incorporated. Di bawah MBI, uh, maksudnya yang bertanggungjawab terhadap Kedah Holding, uh, Kedah Agro Holding 100% di bawah Menteri Besar. Arti kata Menteri Besar kena bertanggungjawab dengan anak syarikat di bawahnya termasuk Kedah Agro Holding. So apa yang berlaku ada di kalangan pekerja mereka sudah sampai 9 bulan tidak dapat gaji. Ada yang 6 bulan, 7 bulan, ada 9 bulan tak dapat gaji lagi. Ini bukan swasta ni tuan-tuan. Ini adalah kerajaan negeri. Kalau dia kata ekonomi sekarang meleset dan sebagainya, tak ada negeri lain yang ada masalah. Agensi lah agensi yang ada masalah sedemikian kecuali Kedah. Jadi perkara ini dibangkitkan di parlimen. Kemudian ada MP Kedah bangun dia kata, Ini adalah masalah yang berlaku kerana kerajaan terdahulu. Kedah agro sebagaimana dalam audit negara memang bermasalah sejak 2017. Jadi kenapa nak bangkitkan perkara ini? Kan Menteri dah kata akan diselesaikan sebelum Aidilfitri. Ini berjumlah 500000 Kenapa nak bangkitkan isu ini? Bila kena kat batang hidung dia, kenapa nak bangkitkan isu ini? Kenapa nak bangkitkan isu ini? Kenapa nak politikkan isu ini? Okay, kita dengar kenyataan itu dan saya akan jawab. Okey, sedikit lagi tentang uh, isu jawapan menteri juga tentang isu Kedah Agro uh, syarikat milik MBI Kedah di bawah selain MBI Kedah dalam uh, sesi pertanyaan menteri pagi tadi. Uh, saya sebut kepada menteri uh, kes yang berlaku di Kedah Agro ni sejak tahun 2016 2017. Itu tersebut dalam laporan Ketua Audit Negara. Dan memang disebut dengan jelas waktu itu memang Kedah Agro ni bermasalah dan Dosa orang lama itu dipikul oleh kerajaan yang ada sekarang ni Dicuci oleh kerajaan yang ada sekarang ni Tadi yang Bapak Menteri sendiri sebut uh, Dia telah mendengar taklimat daripada pihak syarikat Dan pihak syarikat akan buat bayaran penyelesaian yang tertunggak Sehingga sebelum ada fitri Kemudian yang Bapak Menteri sebut Minta supaya jangan tindas pekerja Jangan melemparkan persepsi <coughs> di Dewan Rakyat Sebab tu saya bangun Peraturan Dewan uh, 3612 Jangan mengelirukan Dewan Menteri jawablah secara profesional. Kalau nak jawab secara emosi, persepsi atas pentas ceramah silakan. Tak ada masalah. Tapi datang parlimen, dalam dewan jawablah atas tugas dan tanggungjawab profesional sebagai seorang menteri. Itu sepatutnya menteri yang menteri yang ada dalam kerajaan hari ini buat kerja. Itu yang saya bangkitkan di parlimen tadi pagi tadi. Okey, dia kata jangan bangkitkan atas sentimen, bangkitkan atas fakta. Bangkitkan atas fakta. Kalau nak bangkitkan perkara tersebut maka bangkitkanlah dalam pentas ceramah. Baik, saya bangkitkan dalam bekas ceramah pentas ceramah sekarang ini. Dia sebut ahli parlimen PAS tadi mengatakan bahawa kami mewakili mewarisi dosa lama. Kedah Agro menurut audit negara telah bermasalah pada tahun 2017. Iaitu kira-kira tujuh tahun yang lalu, Kedah Agro ni memang dah memasalah. Audit negara mengeluarkan pada tahun 2017 Kedah Kedah Agro memang memasalah. Soalan kita. Soalan kita tuan-tuan. 2020 sampailah la ni siapa kerajaan? Takkan masalah kalau lah Sanusi ni seorang pemerintah yang bagus dan hebat. Tujuh tahun kedah agro tu yang lululah bermasalah. Takkan dalam tempoh tujuh tahun dia tak boleh nak selesaikan. Itu yang pertama. Yang kedua, bila dia nak kaitkan tahun 2017 punya masalah kedai agro dengan pekerja 20-30 orang pekerja tak dapat gaji, apa kaitan? Itu dipanggil red herring, tuan-tuan. Kalau dipanggil debate dalam debate fallacies, kan? Red herring. Orang cerita bab gaji. Tolong jangan tindas pekerja bab gaji. Dia dok cerita tahun 2017 kedai agro dah masalah. Kalau kita nak cerita masalah, banyak company masalah dulu. Tapi adakah kita nak jadikan alasan itu tak bayar gaji sekarang? Dia bukan gaji itu tak dibayar sejak tahun 2017. Gaji itu tak dibayar sejak 9 bulan, 6 bulan yang lepas. Bermakna sejak 2017 sampailah 6 bulan lepas, pekerja-pekerja itu semua ada gaji. Kecuali 6, 7, 8 bulan yang lepas. Jadi apa yang dibangkitkan oleh uh, oleh uh, doktor uh, apa orang kata YB Sim itu adalah betul. Jangan tindas pekerja. Kenapa nak kaitkan dengan cerita company ini bermasalah pada tahun 2017 sebagaimana ada di dalam audit report. Menteri uh, sebagai menteri sumber manusia Kasuma, menteri sumber manusia, menteri hanya mengingatkan kepada owner syarikat iaitu Menteri Besar Incorporated supaya jangan tindas bekerja. Itu yang menteri nak buat. Menteri nak bagi tahu, menteri nak inform kepada semua supaya jangan tindas bekerja. Kamu tu kerajaan negeri. Tapi itu dianggap sebagai bermain persepsi. Persepsi apa? Persepsi ni tuan-tuan, kalau dia bayar tapi dikatakan tak bayar, itu persepsi. Tapi dah dia tak bayar, apa alasan yang diberikan? Oh, sebab kedah ekor bermasalah. Kenapa dia bermasalah? Sebab kamu tak pandai mentadbir. Sebab kamu yang tak pandai mentadbir. Kan? Ha. Saya baca kenyataan pekerja kedai agro tuan-tuan. Dua puluh empat. Okey. Pekerja kedai agro. Hanya bawa gaji. ke semua 24 kaki tangan Kedah Agro Holding yang berdepan masalah gaji tidak dibayar menegaskan mereka tak pernah terfikir untuk mengaitkan isu mereka dengan politik. Wakil kumpulan itu Muhammad Rez Rezwan Ramli berkata mereka hanya mem menuntut hak masing-masing kerana masalah itu bukan sahaja menjejaskan pendapatan tetapi keharmonian keluarga. Gaduh laki bini tuan-tuan. Kan? Kereta tak boleh bayar, rumah tak boleh bayar, anak tak boleh hantar pergi sekolah. Ini nak masuk sekolah, nak hantar macam mana? Ha, dengan kos dan sebagainya, makan lagi, bualan puasa, nak masuk raya lagi. Ada di antara kami terpaksa buat kerja sambilan seperti bekerja di kedai makan. Selain bergantung kepada pendapatan isteri, malah ada yang hampir bercerai sebab masalah ini. Secara keseluruhannya, gaji kami tertunggak di antara 6 hingga 9 bulan. Dan ini paling lama kerana sebelum ini pun tiada tunggakan... Tundak, uh, Bukan tiada teruk kan? Tapi hanya untuk sebulan. Sebulan je. Lepas tu okey. Yang ni paling teruk. Ramai yang kata perkara ini fitnah. Allah. Dia hilang. Ramai yang kata perkara ini fitnah. Ini bukan fitnah dia kata. Dia kata tuan-tuan eh. MP PAS tadi kata. 2017 dah masalah. 2017 dah memasalah dia kata. Betul. Sebab kata pekerja tu tadi. Sebulan je tak bayar gaji Yang ni sampai 9 bulan tak bayar gaji Bermaksud 20, 23, 24 ni Lagi masalah Lebih teruk daripada 2017 So kalau dia kata mewarisi dosa orang terdahulu Kami ni pergi cuci Dia bukan cuci tuan-tuan Dia macam labu membaiki uh, Sorry Macam tikus membaiki labu Bukan makin elok Makin teruk Kan? Bukan makin elok Makin teruk tuan-tuan Makin teruk Sekarang ini Kedah dia dah makin teruk dah Dengan kerajaan negeri tak mampu nak bayar gaji dia Sebab tu kenapa Sanusi menuntut duit 100 juta, 10 juta Apa orang kata duit sebagainya Sebab dia dah tak tahu macam mana nak cari duit Dia dah tak ada idea dah macam mana nak cari duit Yang bawa pelaburan ni tuan-tuan Federal je Dekat Kulim Satu syarikat uh, Apa Chip eh? uh, Daripada Jerman Akan melabur di Kulim Kedah dengan agaran pelaburan lebih kurang 7 bilion USD Itu federal yang bawa Kerajaan negeri tak dapat benefit kecuali cas tanah lah Itu je lah Dia tak pandai Dia tak pandai Kenapa saya kata dia tak pandai? Dia cari gaduh dengan federal Perlis pandai Walaupun dia pas Tapi dia pandai Dia tak cari gaduh dengan federal Tengah-tengah menteri besar Perlis pergi bantai Anwar Ibrahim Tak ada kan? Bukan Anwar Ibrahim pergi balas dendam Tak ada tapi kalau kau dah cakap macam tu, aku pun tak fikir pasal kau lah. Aku pun tak fikir pasal kau lah. Buat apa kau nak fikir pasal kau? Kau pandai lah kau fikir sendiri. Kau rasa kau terpaling hebat dan sebagainya. Kau fikirlah sendiri. Kedah Agro Holding bayar gaji tertunggak RM560,000 bulan depan. Kedah, Kedah, Agro akan membayar gaji tertunggak RM560,000 kepada 24 pekerja sebelum Aidilfitri menurut Stephen Sim. Sehingga berkata mesyuarat lembaga pengarah memutuskan menghentikan operasi anak syarikat Menteri Besar Incorporated itu. Kan? Okay. Um, justru faedah penampatan dan gaji ganti notis akan dibayar tempoh 3 bulan mulai Mac 2024. Pekerja juga dinasihatkan untuk memfailkan kes buruh bagi tuntutan gaji terhadap majikan. Jika sabit kesalahan, majikan boleh didenda tidak lebih RM50,000 di bawah peruntukan Seksyen 99A. Terdahulu Sim mengulangi komitmen JTKSM untuk menyiasat semua aduan dalam tempoh 21 hari setelah laporan dibuat. Okey. So bila sebelum ini tuan-tuan eh, -tuan, dia kata kita ni elok, kedah elok dah. Tuan-tuan boleh tak kita buat hashtag baru tuan-tuan? Oh, ni saya nak cakap dengan ketua penerangan kedah yang barulah. Kan? Kedah teruk dah. <laughs> Boleh tak tuan-tuan eh? Hashtag baru Kedah teruk dah Kedah teruk dah tuan-tuan Hei Kedah teruk dah Air dia Projek tak masuk Projek kena scam Tanah kena jual RII kena rompak Gaji tak boleh Tak boleh dibayar Ui Hashtag Kedah teruk dah Hashtag Kedah teruk dah Hashtag Kedah teruk dah Nak tunjuk teruk tu tuan-tuan saya nak bawa tuan-tuan satu video tuan-tuan. Kan? Saya nak bawa tuan-tuan tengok satu video tuan-tuan. Ha. Hashtag Kedah teruk dah tuan-tuan. Kedah teruk dah. dengar Kau saya. Yang depan ni ayak tak ada dia kata yang bawah ni ada lah tapi kecil yang atas ni tak ada Kita. kata air. sampai nak masak nasi ayak tak ada nak basuh pinggan ayak tak ada ya. ha? nak basuh kain ayak tak ada aku rasa ku tak jauh dah di tawar hilang rakyat yang berhubungan dengan sayang ini yang rasa tumpah air tak ada macam sat air tumpah tak ada saya kata buat macam itu aja. Bukan kita nak condemn dia semua, kita pun faham Kita tak salah. Tolong sah. Bang condemn je. <laughs> Antak aya. Selang-selang pun tak apa. Janji ada tua. Aku minta saya. Lagi dah, lagi dah. Kau boleh komen tengah malam. bertanya tak ada orang jawab. Kita tanya tak ada jawab. Tanya tak ada orang jawab. Kita tanya tak ada jawab. Tanya tak ada orang jawab. Kita tanya tak ada jawab. Tanya tak ada orang jawab. Kita tanya tak ada orang jawab. Tak kuasa. Kita tanya duduk kan berpanjangan. Kedah teruk dah, tuan-tuan. Dan Saifuddin kata apa? Biar Sanusi bangunkan Kedah. Menteri Dalam Negeri Datuk Saifuddin Nasution menyindir Muhammad Sanusi dengan memberi Menteri Besar itu seluas-luas ruang membangunkan Greater Kedah. Saya Saibuddin kata walaupun mesyuarat majlis tertinggi tindakan pembangunan negeri belum pernah diadakan setakat ini. Beliau percaya fokus Muhammad Sanusi ialah membangunkan kereta Kedah. Saya nak bagi masa seluas-luasnya kepada Sanusi membangunkan kereta Kedah. Dia nak tambak tanah di Langkawi, saya nak bagi ruang dahulu dan kalau tidak ada satu pun mesyuarat atas nama majlis tindakan, saya percaya fokus Sanusi pada kereta Kedah. Saya tidak mahu ganggu dia. Biar dia bangunkan airport Kulim. Lengkapkan dulu tambun tanah reklaim dekat Sungai Petani berjumlah 40 bilion. Bagi saya jaga projek kecil, biar dia jaga projek bilion-bilion katanya. Saifuddin sebelum ini dilaporkan berkata sikap Muhammad Sanusi tidak menjaga rahsia antara faktor menyebabkan mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Negeri Kedah tidak diadakan lebih setahun. Beliau yang juga pengurusi bersama jawatan kuasa itu berkata Menteri Besar Kedah terbabit tidak sepatutnya merungut mengenai perkara berkenaan setelah beliau didapati sering menggunakan maklumat dalam mesyuarat yang dihadiri sebagai modal berceramah di pentas politik. Muhammad Sanusi dilaporkan berkata kebimbangan Saifuddin mengenai kebocoran rahsia kerajaan hanyalah alasan mengada-ngada yang tidak masuk akal. <laughs> Mengulas lanjut, Saifuddin berkata selain kereta Kedah, Muhammad Sanusi turut memberi tumpuan kepada litar lumba di Sungai Petani. Kemudian dia nak buat jamatan darat. Ha, saya nak tumpu, tumpukan dia kepada kereta Kedah. Saya biar dia jaga isu kecil-kecil. Saya biar jaga isu kecil-kecil di Kedah. Dengan cara ini, saya hormati tugas Sanusi sebagai Menteri Besar bangunkan kereta Kedah. Saya biar selesai loji rawatan air sebab di Kedah saya dapat makluman bakalan air terputus. Loji rawatan air ada lima di bawah kerajaan persekutuan. Masalah tanah ada diselesaikan. Jika ada projek baru dan ada projek sambungan, projek membabitkan 1.8 bilion, biar saya tengok dengan kerapan saya turun, boleh menjamin kelangsungan projek itu dengan lebih kemas katanya. Ah, ha, biar pilah. Kan? So kalau itu yang nak dikehendakinya, maka itulah yang akan didapati. So... Dengan gaji tak ada Dengan Masalah itu Masalah ini Air Projek Masalah beras Perkurangan Tuan-tuan rasa Kedah ni makin bagus kan makin teruk Fikir sendirilah Selamat malam Selamat beristirahat Yang penting Lawan Tetap lawan sallah